Mau lagi? Dua. Okey. Tiga. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Sebelas. Dua. Belas. Tiga. Belas. Tiga. Tiga belas. Ni? Empat belas. Empat belas. Ni? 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 Lima belas. Tujuh belas. Lagi kuat lagi. Lapan. Lapan belas. Sembilan. Sembilan belas. Dua. Puluh. Lagi? 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 19. 20.